Sementara itu, dalam aksi kumpulan B, Selangor United mencatatkan kemenangan sulung musim ini selepas meraih kemenangan tipis 1-0 ke atas Kuala Lumpur di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras. Selangor United yang turun selaku pasukan tuan rumah menjaringkan gol menerusi Rafiq Shah Zaim pada minit ke-67. Kedua-dua pasukan itu bagaimanapun tidak berpeluang mara ke separuh akhir apabila juara bertahan Terengganu FC, TFC 2 dan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM FC telah terlebih dahulu mengesahkan tempat di pusingan empat terakhir itu.